Assalamualaikum, uh, kami daripada kumpulan 11, uh, Section 1, Kiar akan membentangkan tentang simptom, rasuah, dan bagaimana kita dapat mengetahuinya. saya, itu yang pertama saya sendiri Muhammad Taufik bin Muhammad, yang kedua adalah Nur Atika Binti Rahim, ketiga adalah Muzlifa Binti Muhammad, keempat Mas Alia Natasa Binti Abdul Yasin, dan yang terakhir adalah Asdiana daulan, Rus rasuah ini merupakan perbuatan salah guna kuasa atau kedudukan untuk kepentingan pribadi melalui pemberian uang hadiah ataupun habuan yang tertentu jadi di Malaysia nih, rasuah menjadi isu, isu yang serius yang menjejaskan sistem pentadbiran kita ekonomi dan juga kepercayaan rakyat terhadap institusi pentadbiran jadi masyarakat ini perlu sadar bahwa rasuah ini bukan sekadar jenayah, tetapi juga virus yang boleh merusakkan nilai moral dan integriti sesebuah negara. Baiklah, kita akan bergerak kepada poin yang pertama adalah yaitu adalah penyalahgunaan kuasa. Jadi yang pertama adalah menggunakan kedudukan mereka untuk kepentingan pribadi jadi mereka nih menggunakan pengaruh ataupun kuasa yang mereka ada untuk mendapatkan manfaat seperti tanah, lesen pernagaan, ataupun proyek-proyek yang memiliki nilai yang tinggi. Jadi sebagai contoh yang boleh saya berikan adalah pegawai yang menggunakan kedudukan mereka untuk mendapatkan diskon khas atau dilayan dilayan istimewa daripada syarikat swasta. Yang kedua adalah menindas ataupun menutup salah laku Jadi mereka ini melindungi orang bawahan ataupun rakan sekerja mereka Daripada tindakan disiplin walaupun jelas melakukan kesalahan Sebagai contoh seorang pengurus yang tidak melaporkan penyelewengan anak buah Anak buahnya karena hubungan pribadi jadi yang terakhir adalah campur tangan dalam proses pentadbiran. Jadi mereka nih mengubah keputusan mesyuarat ataupun prosedur-prosedur resmi semata-mata untuk memenuhi kehendak pribadi. Sebagai contoh yang boleh saya berikan adalah arahan lisan yang bertentangan dengan dasar resmi demi meluluskan permohonan seseorang yang kurang layak ataupun tidak layak. Okey, simptom rasuah yang seterusnya ialah gagal menjelaskan punca perolehan harta. Jadi pihak berkuasa ataupun jawat penjawat awam ni yang mengambilkan rasuah, mereka tidak akan menyimpan aa, rekod kewangan atau sengaja menyembunyikan aa, transaksi yang menyebabkan mereka ni gagal untuk menjelaskan secara sah punca perolehan harta mereka. Aa, ini disebabkan Uh, mereka ingin menyembunyikan uh, mereka punya kegiatan iaitu kegiatan rasuah ataupun uh, transaksi wang yang keluar ma yang keluar masuk di akaun mereka itu uh, adalah tidak sah jadi apabila uh, Selain itu apabila mereka ini uh, hidup dalam kemewahan yang Jelasnya tidak sepadan dengan pencapaian pendapatan mereka, Ianya akan menimbulkan uh, persoalan yang munasabah tentang wujudnya unsur rasuah. Jadi mereka ini akan uh, disoal dan lebih senang untuk uh, dikesan mengamalkan uh, amalan rasuah. Okay, simptom rasuah yang terakhir ialah penerimaan hadiah, layanan istimewa ataupun wang tunai. Jadi setiap hadiah, terma atau sebarang bentuk penghargaan yang berbentuk material khasnya yang diterima oleh penjawat awam ini uh, mestilah dinilai dari sudut etika dan perundangan. Uh, hal ini dilakukan uh, untuk uh, mengesan sekiranya di sebalik. pemberian hadiah tersebut uh, terkandungnya unsur mensria ataupun yang kita kenali sebagai niat jahat di mana yang pemberi hadiah ini uh, mengharapkan ganjaran yang boleh membawa keuntungan kepada dirinya sendiri. Jadi uh, situasi seperti ini kita kenali sebagai taktik kontraktor yaitu menjalin hubungan dengan dengan pegawai yang pegawai awam tertentu di, yang dimulakan dengan Uh, kerain yang kecil ataupun hadiah jadi dalam jangka masa yang panjang budaya penerimaan hadiah ataupun pemberian, pemberian hadiah ini yang tidak terkawal boleh menghakis uh, sif, uh, sikap integriti dalam sesebuah organisasi Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh saya Dela binti Abdul Aziz nombor metrik BA24160726. Okey, hari ini saya akan membincangkan berkaitan dengan simptom-simptom rasuah mengikut pihak masyarakat. Okey. Uh, untuk pengenalan ringkas, uh, seperti yang kita sedia maklum, rasuah ni merupakan antara amalan yang negatif yang dianggap begitu membimbangkan semua untuk kita memeranginya sehingga ke peringkat akar umbi namun amalan ini masih sukar untuk kita bendung dan sukar juga untuk kita hapuskan uh, rasuah ini dianggap se sebagai alat untuk mudah mencapai kekuasaan terutamanya dalam bidang politik sebagai contoh kita uh, dalam arena politik amalan rasuah ni agak sukar untuk dihapuskan aa, kerana dia masih berlaku dan sukar untuk kita mengawal kadang-kadang ahli-ahli politik ni akan menggunakan pelbagai helah untuk mengaburi pihak lain demi aa, mereka memperoleh kekuasaan jadi uh, rasuah ni disamarkan sebagai Politik wang uh, untuk meraih sokongan dan juga kemenangan. Uh, maksud uh, konsep lain adalah ia dianggap sebagai uh, hadiah atau pemberian ikhlas semata-mata untuk mereka mendapatkan sesuatu. Jadi uh, amalan ni sering dilakukan oleh ahli-ahli politik ee uh, amalan rasuah ni juga uh, dapat merosakkan institusi politik dan juga menjejaskan kestabilan negara. Okey, uh, seterusnya kita masuk kepada simptom rasuah bagi pihak masyarakat. Uh, yang kedua iaitu kejahilan dalam ilmu agama. Ee uh, kejahilan dan kurang pendidikan ni dan kesedaran hukum ini dapat menjadikan faktor pendorong gejala rasuah dan untuk pengetahuan kamu semua uh, kurangnya pendidikan agama ini dapat mendorong kepada ketidakpedulian terhadap uh, hukum halal dan juga haram oke okay. uh, uh, seterusnya kita uh, seterusnya bekerja hanya demi gaji tanpa pertimbangan agama Mengenai okay, hal ini, aa, karena apabila seorang itu aa, jahil mengenai hukum agama, maka mereka akan bekerja hanya semata-mata kerana gaji. Jadi tanpa memikirkan hukum agama. Sedangkan kita sebagai umat Islam atau yang beragama Islam ni mestilah Berpaksikan kepada hukum dalam setiap pekerjaan yang kita lakukan. Jadi. Aa, ada satu tokoh nama dia uh, Ibnu Khaldun iaitu uh, dia berkata agama ni adalah asas kepada pembangunan peradaban. Oleh hal yang demikian uh, kita perlu meletakkan peranan agama ni merupakan sesuatu perkara yang penting dalam membentuk uh, peradaban. Okay, sebagai tambahan juga uh, Penting untuk kita catat bahawa tidak semua kejahilan ini menyebabkan gejala rasuah dan tidak semua tindakan rasuah yang dilakukan ni oleh orang uh, yang kurang terdidik. Terdapat juga faktor lain yang mempengaruhi kecenderungan setengah masyarakat melakukan rasuah. Uh, contohnya tekanan sosial, kekuasaan, kesempatan dan juga Uh, lingkungan kerja yang tidak beretika. Simptom rasuah dari pihak masyarakat yang ketiga ialah menormalisasikan budaya duit kopi. Um, salah satu simptom rasuah yang paling ketara dalam kalangan dalam kalangan masyarakat adalah pembudayaan duit kopi. Di mana pembudayaan duit kopi ini dilihat sebagai sesuatu yang kecil sahaja tapi sebenarnya dia adalah satu adalah salah satu bentuk rasuah yang sudah mendominasi masyarakat dan menjadi amalan dalam kalangan masyarakat. Masyarakat kita sudah terbiasa dengan amalan bumbu, dengan amalan duit kopi ini sehinggakan mereka tidak melihatnya sebagai satu kesalahan jenayah. Inilah yang kita panggil kegagalan moral kolektif yaitu apabila sesuatu yang salah dianggap atau dilihat sebagai perkara yang biasa. Jadi menurut SPRM banyak kes rasuah yang berpunca daripada sogokan untuk Uh, untuk urusan seperti lesen, kelulusan dan penguatkuasaan akibatnya pentadbiran menjadi berat sebelah hanya memihak kepada pihak yang mampu membayar untuk pihak-pihak yang miskin dan jujur akan terpinggir ini jelas mewujudkan ke berlakunya ketidakadilan sosial dalam kalangan masyarakat serta menjejaskan keberkesanannya uh, pentadbiran dalam negara oleh itu, kepercayaan rakyat, rakyat terhadap ketabiran negara juga turut terjejas. Seterusnya, simptom-simptom rasuah dari pihak individu yang pertama ialah mengamalkan gaya gaya hidup yang mewah yang tidak sepadan dengan pendapatan. Individu yang terlibat dalam rasuah sering menunjukkan perubahan hidup yang mendadak. Contohnya, tiba-tiba membeli -tiba kereta mewah, rumah besar atau pergi melancong ke luar negara walaupun mempunyai atau memiliki atau mendapatkan gaji yang sederhana di mana SPRM menyatakan bahawa perubahan, perubahan gaya hidup luar biasa ini adalah salah satu petunjuk penting dalam mengesan aktiviti rasuah dalam diri individu ataupun diri seseorang itu um, Selain daripada itu, tekanan sosial juga memainkan peranan penting bagi se seseorang individu di mana um, ada yang sanggup melakukan rasuah demi untuk mengekalkan imej ataupun status ini bukan sahaja merosakkan integriti peribadi malah menjadi contoh yang buruk kepada masyarakat sekeliling kita. Nama saya Mas Aja Natasa binti Abdul Aziz memegang nombor metrik BP 24110008. Antara simptom rasuah dari aspek individu yang pertama adalah keengganan untuk melaporkan aktiviti yang mencurigakan. Individu merasa ragu tentang kemungkinan reaksi dari pihak yang terlibat jika mereka melaporkan aktiviti yang mencurigakan. Kebanyakan orang bimbang tentang keselamatan diri dan keluarga apabila melaporkan sesuatu yang mencurigakan. Sistem laporan yang tidak berkesan juga menurunkan kepercayaan individu terhadap keberkesanan tindak balas dari pihak yang berkuasa. Ketidak, pat, ketidaktahuan mengenai prosedur melaporkan dan kepada siapa laporan perlu dibuat juga menjadi penghalang. Rasa malu dan stigma sosial menghalang individu daripada melaporkan aktiviti yang mencurigakan. Peningkatan pengetahuan tentang proses pelaporan dapat membantu individu untuk jadi lebih berani melaporkan perbuatan yang mencurigakan seterusnya adalah perilaku individu yang mencurigakan perilaku ini sering menjadi indikator awal kepada gejala rasuah individu terlibat dalam rasuah mungkin menunjukkan perubahan tingkah laku seperti menghindari komunikasi yang terbuka tindakan tidak biasa dalam membuat keputusan yang tidak rasional boleh menunjukkan keterlibatan dalam hal ini individu mungkin berurusan secara meragukan tanpa alasan yang jelas menimbulkan kebimbangan tentang niat mereka. Perilaku laku mencurigakan menunjukkan potensi untuk ketidakpatuhan dan kecurangan dalam membuat keputusan. Perilaku ini dapat menimbulkan keraguan terhadap integriti individu dan memerlukan penelitian yang lebih lanjut. Baiklah, yang terakhir adalah kesimpulan. Jadi secara keseluruhannya Rosoni menampakkan ancaman serius yang sangat menggugat kestabilan negara dari segi pentadbiran, ekonomi dan moral masyarakat sendiri. Jadi penyalahgunaan dalam kalangan pihak berjawatan ini menjadi antara simptom utama rasuah yang wajar diberi perhatian serius. Jadi amalan ras, amalan seperti meluluskan proyek tanpa prosedur yang sah, menerima ganjaran sebagai balasan dan melindungi pelaku jenayah bukan sahaja Merusakkan sistem keadilan di dalam negara, tetapi turut menghancurkan kepercayaan rakyat terhadap institusi kerajaan. Oleh itu, jadi usaha bersepadu daripada semua pihak, termasuk kerajaan, agensi penguatkuasaan, dan masyarakat, adalah amat penting bagi memastikan budaya integriti dan ketelusan dapat diterapkan, dan menjamin masa depan negara yang bersih dalam gejala rasuah.